Hello, testing. Hello, testing. Mic 1, 2, 3. Alamak, terlupa pakai topi. Terlupa pakai topi. Okay, lepas tu terlupa pakai spek. Alright. Beres ke tak beres? Okay. Okay, hi. Assalamualaikum. Welcome back to Adik A Channel. So, hari ni macam biasalah kita akan unboxing lagi satu barang. Barang yang baru aku terima semalam, iaitu face mask. Face mask daripada Karang Craft. Okay, so tanpa membuang masa lagi, jom kita unboxing face mask daripada Karang Craft. Okay. Okay guys, so inilah dia face mask daripada Karang Craft medical face mask. Okay, korang nampak di sini ada 30 piece untuk orang dewasa. Support local lah. Face mask ni kita buat dekat Shah Alam. Manufactured by Karang Craft Medicare. So korang yang nak beli, insyaAllah boleh datang ke kumpulan media Karang Craft dekat alamat dekat sini. Okay, section 15, section 15 Shah Alam. Ha, nombor telefon semua dah ada kat sini. Okay, stay safe. Okay, alright. So dia 95% triply, comfortable, breathable, fluid resistant dan antibacteria. Alright. So ni kat bahagian tepi lagi satu, made in Malaysia. Alright. So, tanpa membuang masa, jom kita unboxing sama-sama. Bismillah. Wow. Okay, macam biasalah kalau Karang Craft punya face mask, so dia akan bagi sekali dengan sarung. Sarung eh? Sarung face mask ni. Okay, ada beberapa corak. 1, 2, 3, 4. Balik. 3, 4, 5, 6. Okey. Ada 6 sampul. Macam sampul raya pula ya. Okey. So, dia warna putih. Warna putih macam biasalah. So, jom kita buka. Alright. Oh. So macam inilah material dia. Okay, ni bahagian depan ni kalau tak silap sebab ada kataan Karang Craft. Ni nampak kat situ. Okay. So rasanya itu je lah kot kita nak unboxing. Kita tak payah test lah pakai. Sebab sama je face mask mana-mana pun. Okey, pada siapa yang nak dapatkan, aku boleh letak link pembelian kat bawah. Ataupun korang boleh pergi terus ke Karang Craft untuk beli dekat untuk beli face mask ni. Boleh pergi ke Karang Craft Mall. Alright, kita jumpa lagi dekat video-video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye. Jumpa lagi. Bye.